Kutipan hasil Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM bagi 2021 mencecah RM42.50 bilion melepasi sasaran awal RM40 bilion yang ditetapkan Kementerian Kewangan. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob yakin dengan prestasi cemerlang itu, JKDM akan terus bergerak maju sebagai petugas barisan hadapan ekonomi yang berupaya memacu pertumbuhan berkualiti dan positif bagi keluaran dalam negara kasar KDNK. Alhamdulillah, sukacita saya umumkan di sini bahawa kutipan hasil Jabatan Kastam Diraja Malaysia bagi tahun 2021 adalah mencecah RM42.50 bilion. Melepasi sasaran awal RM40 bilion yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kewangan. Selain kejayaan kutipan hasil, tahun 2021 juga telah menyerlahkan keunggulan sektor penguatkuasaan JKDM apabila berjaya menumpaskan kartel pengedaran dadah antarabangsa dengan rampasan dadah seberat 16 tan bernilai RM5.2 bilion. Perdana Menteri ketika berucap merasmikan sambutan Hari Kastam Sedunia ke-40.